name is Jitendra and I am from Standard 3R SRK. Today, I would like to recite a poem titled Negaraku Merdeka. Negaraku merdeka, negaraku tetap merdeka, walau dalam genggam bara, walau dalam tangis duka, walau dalam cemas bencana, negaraku tetap merdeka. Walau ada yang cuba mendehaka, walau ada yang cuba mengkhianati negara, walau ada sekongkol musuh durjana, negaraku tetap merdeka. Walau bila zamannya, walau di mana pemimpinnya, walau di mana duduk rakyatnya, negaraku tetap merdeka. Kerana ada anak Malaysia berbangga dengan negaranya. Berjuang hingga akhir nafasnya. Merdeka! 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 Salam kemerdekaan ke-65. Sekian, terima kasih.